Yang berhormat Tuan Aknan Anak Laki itu, seterusnya saya menjemput Yang berhormat Senyata Muhammad Afendi bin Haji Muhammad. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Datuk Timbalan yang dan sahabat-sahabat senator sekalian. Jadi hari ini kita dibentangkan untuk pindahan rang undang-undang di art 20 2020 yang ini uh, duty excise. Jadi kita perhatikan tiga undang-undang yang serentak ni, yang kita berturut ni, semua isu yang sama je. Nak mengadakan, uh, memberi kuasa kepada pakai tangan kastam uh, untuk memiliki senjata dan juga mengambil, menerima pakai keterangan ejen provokator dan sebagainya. Tiga-tiga rang undang-undang yang dipindah ni, basis dia sama je, asas dia sama, itu mengadakan peruntukan tersebut. Cuma saya nak maklumkan, dia ada sedikit thin line satu garis sangat nipis antara custom dan excise ni. Orang undang undang custom dan orang excise ni ada satu uh, perbezaan yang sangat tipis lah. Cuma uh, dalam kalau mengikut keterangan uh, yang, di, <coughs> yang di yang di yang saya baca, excise ni adalah sebenarnya yang dibaca oleh Datuk Kesudah Kesubadas tadi ialah duty yang ditetapkan oleh menteri melalui akta excise 1976 yang dikenakan ke atas barangan yang dikilang oleh syarikat yang dilesenkan uh, melalui akta seksyen 20 akta yang sama uh, item yang sama juga dikenakan ke atas barangan import item yang sama tu antara perkara-perkara yang terlibat dalam item tersebut ialah minuman bergula carbonated drink carbonated drinks insya-Allah insya yang kedua minuman keras yang ketiga rokok tembakau dan cerut belum lagi memasuk, belum lagi dimasukkan vape Ha, sepatutnya dah kena masuk vape dah. Dalam pindah pindah undang-undang ni, vape dah patut kena masuk dah. Ha, tembakau, cerut dan vape patut kena ada dah. Tapi tak ada. Ha, yang ketiga mahjong, tals dan yang keempat down trop, yang ke seterusnya adalah kenderaan bermotor. Jadi kalau dari sudut pandangan Islam lah, kebanyakan benda ni benda yang berbahaya lah kalau Islam kecuali kenderaan bermotor lah. Jadi saya pun nak baca satu firman Allah SWT yang berbunyi, A'udzubillahimmanasyaitanirajim, Bismillahirrahmanirrahim, wala tulku ba'idikum ila tahlukah. Janganlah kamu mencampakkan diri kamu kepada kebinasaan. Jadi saya bab ni mungkin agak sedikit berbeza dengan sahabat-sahabat sekarang Saya sebagai seorang usahawan, businessman, umur 24 tu saya dah bis buat bisnes dah. Grad University UTM terus bisnes. Saya particular dengan bisnes ni, dengan income, pendapatan. Jadi saya terkejut apabila dibacakan oleh mantan Timbalan Menteri Keuangan nah ni yang bagi tahu sat ni, size ekonomi gelap 300 bilion. Hampir sama besar dengan bajet negara satu tahun. 322, 300 bilion. Tapi minta maaf lah, sahabat saya Datuk uh, Muhammad Datuk Aziz. Yang saya tahu lebih besar pada itu lagi. Lebih besar daripada 300 bilion lagi. Ekonomi gelap ni. Sebab itu, saya bila pergi ke Indonesia, minta maaf lah. Timbalan Menteri ada, Penyeludup-penyeludup wakuk Indonesia ketawa saja Kita bertubuh dengan dia. Dia ni yang tukang bawa masuk wakuk-wakuk ni. Dia boleh cerita satu-satu macam mana nak bawa wakuk ni. Saya tak fikir kastam tak tahu. Kastam, kita punya kastam tak tahu. Saya tak saya tak boleh tiba dengan logik akal saya lah. Minta maaf lah pegawai-pegawai kastam di luar. Orang-orang yang seludup seluduk ni. Dia boleh cerita satu-satu-satu step dia buat. Sebab tu antara tempat paling bahaya tempat Datuk Muhammad Jeffrey Atan. Ah tu je pantai. Pantai Malaysia ni 4800 km. Landing mark dia dia tahu mana penyeludup rokok semua dan sebagainya. Sebab itu kita Malaysia kena terasa malu. Sama ada kita pihak kerajaan ke bukan kerajaan, bila BAT, British American Tobacco, dia kata saya sanggup bayar berapa cukai kajian nak kenakan. Tapi pastikan sempadan-sempadan rokok-rokok -sempadan Seludup ni dikawal sebab tu BAT kalau tak silap saya the biggest I mean pengeluar rokok terbesar dunia BAT dia pergi ke Indonesia tempat orang orang seludup tu dia pergi tempat orang seludup buka kilang rokok di sana BAT jadi dia pun tak percaya dengan dengan maaf lah saya pun malu sebagai seorang Malaysia saya tak nak dengar perkataan macam tu kalau tengok rap up dia penulisan dia dia pun dia kata kita bukan tak sanggup bayar sanggup bayar duty ada tambahan-tambahan cukai yang dikenakan tapi pastikan pantai-pantai Malaysia itu tidak dimasuki oleh penduduk-penduduk rokok daripada seberang. Ini realiti. Sebab itulah saya, kalau tanya saya, oleh kerana pendapatan negara dijangkakan berkurangan seperti yang dibaca oleh Timbalan Menteri kedua-dua tadi, oleh kerana isu COVID dan kita jangka bagi saya, kalau saya tengok daripada perbincangan saya dengan teman-teman perniagaan, hasil kita Astaghfirullah boleh terus je. <laughs> Okey okeylah tak apa. Tema nanti cuma ginilah. Uh, asas tiga-tiga round-round ni sama je. Daripada custom, excise dan zon bebas. Cuma kita cari lah macam kata Datuk Jeffrey Atan. Ada mekanisme dia supaya benda ni dapat dipantau. Sebab tu saya tekankan isu special brand tadi. Jadi kalau special brand pun tidak layak jadi special brand, hancurlah negara kita. Saya tak mahu kalau boleh 300 bilion black money tadi diturunkan kepada 150 bilion. Pun alhamdulillah banyaklah kita dapat manfaat pada hari ini. Boleh jadi naik macam-macam. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Yang Berhormat Senator Muhammad Afendi.